lah, kerana kita ada syarikat di Malaysia yang expand business, terutamanya di kawasan saya di Puchong, kawasan Parlimen Puchong. Kita sebagai kerajaan kepaduan, kita perlu menggalakkan lebih banyak pelaburan seperti ini. Sebenarnya kerajaan ada insentif dari segi grant ataupun low interest loan untuk SME ataupun micro enterprise yang nak automate. So saya galakkan juga syarikat-syarikat yang memang nak menjadi automation, boleh tengok apakah polisi ataupun insentif daripada kerajaan supaya boleh kerana apabila kita automate, kita guna robot, guna automation, kita boleh mengurangkan kos dan juga meninggikan productivity. So inilah kenapa saya sangat menggalakkan syarikat-syarikat yang atau SME yang mengotomatkan diri ataupun SME seperti KUKA yang membantu syarikat-syarikat lain untuk ke era automation, otomasi. Ini sebab sekarangnya apabila kita, for example, apabila kita ada otomasi, kita kurangkan kaki tangan yang kita nak hire. Tapi kaki tangan ini adalah mereka yang bergaji tinggi. Bukan mereka yang buat kerja keras ataupun apa dia. So for example, kalau saya sebagai seorang operator, dulu apabila saya kerja dengan factory kilang, saya boleh bawa gaji balik RM2,000 sahaja. Sebab apa? Semua guna masa saya. Sekarang saya anak Malaysia lagi, saya rakyat Malaysia, saya kena compete dengan siapa? Orang dari Bangladesh. Sama masa dengan saya, sama semua dengan saya. Tapi apabila kerajaan ada otomasi, syarikat-syarikat pergi otomasi, operator kita, ya Malaysia, rakyat Malaysia, kita boleh compete. Sebab apa? Kita boleh operate machine dengan lebih baik, gaji lebih tinggi, tak payah dengan compete saing dengan warga asing yang menurunkan gaji kita.